Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bersua kita kembali dalam rancangan TV Pendidikan. Bersama-sama dengan anak-anak semua pada hari ini ialah Cikgu Ivy Marlinda dari Maktab Sultan Ismail, Kota Baru, Kelantan. Hari ini kita akan mengulang kaji pelajaran novel tingkatan 4. Sebelum kita masuk secara lebih lanjut, perlu terlebih dahulu kita mengenali novel yang dikuasai oleh calon-calon mengikut zon, iaitu Zon 1, Jendela Menghadap Jalan, Zon 2, Lieutenant Adnan Wirabangsa, Zon 3, Di Sebalik Dinara, dan Zon 4, Pantai Kasih. Seterusnya, anda sebagai calon perlu mengetahui betapa pentingnya soalan novel ini dikuasai dalam peperiksaan. Terdapat 15 markah yang diperuntukkan dalam kertas 2 1103-2 dan ini menjadi lubuk markah bagi calon-calon. Adalah menjadi satu kerugian jika calon-calon tidak mengambil 15 markah ini untuk ditambah ke dalam 110 markah bagi kesemua kertas 2 1103-2. Soalan ini janganlah dijadikan satu fobia bagi calon-calon kerana markah yang diperuntukkan di sini hanyalah ingin menguji cerita ataupun peristiwa yang terdapat dalam novel yang dipelajari oleh calon-calon. Seterusnya, perlu calon-calon ataupun pelajar-pelajar mengetahui bahawasanya tiada markah kosong walaupun jawapan calon itu salah, kecuali jika anda tidak menjawab langsung. Sekurang-kurangnya, 2 markah bahasa anda akan peroleh melalui soalan ini. Seterusnya, sebelum kita beralih untuk menjawab soalan yang terdapat dalam kertas 2 ini, marilah sama-sama kita melihat panduan bagi menjawab novel terlebih dahulu. Pertama sekali, pelajar-pelajar perlu membaca soalan dengan teliti dan memahami apa kehendak soalan tersebut. Tandakan kata kunci soalan supaya calon ataupun pelajar-pelajar tidak mengalami kesasaran semasa menjawab soalan berikut. Seterusnya, rangka jawapan terlebih dahulu kerana untuk mendapatkan isi dan huraian contoh, rangka itu sangat penting. Sekiranya rangka tidak dilakukan, pasti calon-calon akan kesasaran. Tulislah jawapan dalam bentuk pemerengganan. Sebaik-baiknya ada pendahuluan, isi, penutup serta aspek tatabahasa yang betul supaya bahasa kita mendapat markah yang maksimum sebanyak 3 markah. Seterusnya, marilah sama-sama kita memerhatikan pemarkahan soalan 4A. Soalan 4A memperuntukkan 7 markah, iaitu markah bagi isi ialah 4 markah, manakala markah bagi bahasa ialah 3 markah. Markah bahasa dinilai secara impression, iaitu baik 3 markah, sederhana 2 markah dan lemah 1 markah. Sebelum kita menjawab soalan novel, marilah sama-sama kita perhatikan contoh soalan terlebih dahulu bagi 4A. Berdasarkan sebuah novel yang anda pelajari, huraikan cara watak utama menyelesaikan satu konflik yang dihadapinya. 7 markah. Baiklah pelajar-pelajar, dalam arahan soalan ini terdapat beberapa kata kunci yang penting yang perlu dikuasai oleh para pelajar terlebih dahulu. Mari sama-sama kita saksikan kata kunci-kata kunci berkenaan. Yang pertama, perhatikan di perkataan watak utama. Siapa watak utama berkenaan perlu anda kuasainya terlebih dahulu. Seterusnya, kita akan melihat perkataan konflik. Hal ini bermaksud calon perlu mengetahui apakah masalah yang dihadapi oleh watak utama dalam novel yang dipelajari. Dan akhir sekali, perhatikan perkataan menyelesaikan.
Maksudnya, bagaimana watak utama menyelesaikan konflik yang dihadapinya. Begitulah contoh soalan dalam SPM dan ini ialah soalan contoh untuk SPM 2014. Demikianlah pelajar-pelajar contoh soalan 4A berdasarkan soalan SPM yang sebenar. Seterusnya, baiklah pelajar-pelajar, marilah sama-sama kita melihat rangka bagi isi soalan untuk 4A itu tadi. Baiklah, apa yang perlu pelajar-pelajar lakukan ialah memikirkan pendahuluan bagi jawapan ini diikuti dengan menyebutkan nama watak utama yang terdapat dalam novel yang anda pelajari. Seterusnya, anda perlu mengetahui jenis konflik yang dialami oleh watak utama tersebut diikuti dengan contoh konflik yang dialami oleh watak utama. Kemudian, calon ataupun para pelajar perlulah menyelesaikan konflik berkenaan dan diikuti dengan penutup bagi rangka jawapan untuk soalan yang telah diperhatikan itu tadi. Demikianlah betapa pentingnya kita merangka isi soalan terlebih dahulu sebelum kita menjawab soalan ini secara keseluruhannya. Baiklah, kita akan beralih untuk melihat contoh jawapan. Selepas kita merangka isi soalan itu tadi, maka kita sudah boleh menjawab soalan berkenaan. Kita perlu bersedia untuk menjawab soalan berkenaan dengan sebaik mungkin sebab kita hendak mendapatkan 7 markah penuh bagi bahagian ini. Ayuh sama-sama kita perhatikan contoh jawapan bagi zon 1. Novel yang saya pelajari ialah Jendela Menghadap Jalan karya Ruhaini Mat Darin. Terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dalam novel ini dan berjaya diselesaikannya. Watak utama dalam novel ini ialah Lily. Konflik yang dihadapi oleh Lily ialah dia diminta oleh ibunya supaya menghabiskan cuti persekolahannya di kampung. Sebenarnya, Lily bercadang untuk menghabiskan cuti persekolahan bersama-sama rakannya di Kuala Lumpur. Lily menyelesaikan masalahnya dengan menurut sahaja cadangan ibunya walaupun hatinya berat untuk ke sana. Kesimpulannya, memang terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dan berjaya diselesaikannya dalam novel yang dipelajari. Kesimpulannya, memang terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dan berjaya diselesaikannya dalam novel yang dipelajari. Ayuh, mari sama-sama kita saksikan markah bagi jawapan ini. Ya, markahnya 7 markah iaitu isi 4 markah dan bahasa 3 markah. Demikianlah contoh jawapan bagi novel Zon 1. Seterusnya, kita akan beralih ke contoh jawapan bagi novel Zon 2. Novel yang saya pelajari ialah Lieutenant Adnan Wirabangsa karya Abdul Latif Talib. Terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dalam novel ini dan berjaya diselesaikannya. Watak utama dalam novel ini ialah Lieutenant Adnan. Konflik yang dihadapi oleh Adnan ialah apabila diperlekehkan oleh rakan-rakan tentang cita-citanya untuk menjadi tentera. Adnan dituduh sebagai pengkhianat bangsa kerana keluarganya pernah menjadi tali barut kepada Inggeris ketika moyangnya menjadi orang buruan Inggeris. Adnan menyelesaikan masalahnya secara bersabar dengan perbuatan rakan-rakannya dan tidak menghiraukan tempelakan mereka. Kesimpulannya, memang terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dan berjaya diselesaikannya dalam novel yang dipelajari. Ayuh, mari sama-sama kita saksikan berapa markah yang diperoleh oleh calon ini. Demikianlah markah sebanyak 7 markah diperoleh bagi jawapan ini yang memperuntukkan isi 4 markah
dan bahasa 3 markah. Demikianlah contoh jawapan bagi novel Zon 2. Seterusnya, kita akan beralih ke contoh jawapan bagi Zon 3. Novel yang saya pelajari ialah Di Sebalik Dinara karya Dayang Nur. Terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dalam novel ini dan berjaya diselesaikannya. Watak utama dalam novel ini ialah Farisha. Konflik yang dihadapi oleh Farisha ialah apabila dia mengetahui dirinya hanyalah anak angkat kepada keluarga Azrai. Farisha berasa sangat sedih dan telah menangis semalaman. Farisha menyelesaikan masalahnya dengan bertabah menghadapi situasi tersebut. Dia juga meminta Azrai bercerita lebih lanjut tentang ibu bapa kandungnya. Kesimpulannya, memang terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dan berjaya diselesaikannya dalam novel yang dipelajari. Ayu, marilah sama-sama kita saksikan berapa markah yang diperoleh oleh calon ini. Ya, 7 markah diperoleh oleh calon ini untuk isi 4 markah dan bahasa 3 markah. Demikianlah contoh jawapan bagi novel di Zon 3. Seterusnya, marilah sama-sama kita memerhatikan contoh jawapan bagi novel di Zon 4. Novel yang saya pelajari ialah Pantai Kasih karya Azman Nordin. Terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dalam novel ini dan berjaya diselesaikannya. Watak utama dalam novel ini ialah Dr. Raiha. Konflik yang dihadapi oleh Dr. Raiha ialah apabila berhadapan dengan suaminya yang tidak bertanggungjawab. Suami Dr. Raiha iaitu Dr. Sadis memaksanya menggugurkan kandungan apabila janin yang diimbas dijangka mengalami kecacatan. Dr. Raiha menyelesaikan konflik tersebut dengan tetap tidak mahu menggugurkan kandungan sehingga lahirnya Rohayu yang menghidapi sindrom Down. Kesimpulannya, memang terdapat konflik yang dihadapi oleh watak utama dan berjaya diselesaikannya dalam novel yang dipelajari. Ayuh, kita sama-sama saksikan markah yang diperoleh bagi jawapan berikut. 7 markah diperoleh bagi jawapan ini iaitu isi 4 markah dan bahasa 3 markah. Baiklah, pelajar-pelajar, demikianlah tadi contoh jawapan bagi kesemua zon yang telah kita sama-sama kongsikan. Jadi, cikgu berharap semoga anda semua telah selesai mencatatkan kesemua teknik bagaimana untuk menjawab soalan 4A sehingga memperoleh sebanyak 7 markah bagi kesemuanya. Sebelum cikgu mengakhiri pengajaran cikgu pada hari ini, ingatlah kita sama-sama berada di rumah. Sama-sama kekalkan kedudukan kita di rumah. Kita jaga kita. Kita putuskan rangkaian COVID-19 untuk kita sama-sama selamat berada di luar sana dan boleh meneruskan persekolahan seperti biasa. Sekian. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.